Alright, selamat petang, salam sejahtera, salam perpaduan, salam tiga bangsa bersatu dan salam brotherhood. Saya Josin daripada Pertubuhan Kebajikan di Persahabatan Nasional. Hari ini adalah 12 hari bulan Jun 2024. Okay, video ni saya buat khas, saya buat ni khas untuk seorang menteri, timbalan menteri kepada timbalan menteri perdagangan dalam negeri dan kos sara hidup Fauzia Saleh. Okay, saya buat khas untuk dia video ni. Di mana semalam, kita tengok saya tunjukkan, semalam saya tengok dalam satu news, kata FMT ni, okay, di mana beliau telah berkata, alright, Petaling Jaya, Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Fauzia Saleh memberi amaran kepada syarikat penunda dan kenderaan kontrak pengeluar kontrak, kenderaan dan pengeluar kontrak, alright, tidak keterlaluan menaikkan harga susulan pencecaran subsidi diesel sambil mengesahkan syarikat-syarikat terpapit tidak layak. Okay, sambil mengesahkan syarikat-syarikat terpapit tidak layak menerima subsidi kebahan api itu. Beliau berkata Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN tidak teragak-agak mengambil tindakan. Okay. Mereka harus berhati-hati menaikkan harga. Sekiranya tidak berhati-hati, mungkin akan dikira mencatutkan sambil keuntungan yang tidak munasabah. KPDN tidak akan teragak-agak mengambil tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan, kata FMT. Terbaik kepada kita punya timbalan Menteri Perdagangan Fauzia Saleh. Puan, nak tanya satu persoalan sini, Puan. Right? Adakah kita rakyat Malaysia atau kita warga asing? Right? Di sini, Puan kena fikir satu perkara. Kalau Puan mengatakan subsidi telah diambil, tak boleh naikkan harga. Alright? Sekarang ni, tempat yang kita nak isi RM50 yang decent nak pergi ke satu point A to point B, terpaksa isikan RM100 untuk sama main point. Alright? Jadi, macam mana Puan fikir kita tak boleh naikkan harga? Bila kita akan naikkan harga, tak ada banyak. Dalam RM10-RM20 kita naik pun, customer tolak, tak nak, dia tak nak ambil towing, dia cancel, cancel order. Puan faham tak? Ini adalah cancel order. Saya mewakili daripada pihak trak-trak tunda, right, Kuala Lumpur dan Selangor. Alright. Jadi kami bersuara di sini sebagai NGO, kami nak datang ke Putrajaya untuk menceritakan satu memorandum secara aman kepada Fauzia Saleh, Timbalan Menteri kita, di mana biar beliau tengok dalam memorandum betapa susah payah periuk nasi kami diganggu. Right? Kami bukan mencuri. Okay? Kami bukan menipu. Tapi keadaan semasa itu memberikan kita satu impak yang besar. Right, satu impak yang besar di mana kami terpaksa tanggung, okay, kos bayaran ansuran, kos road tax, insurance, okay, lepas tu kena bayar dia puspacom, right, semua kena tanggung, termasuk, right, sekarang ni income tax pun kita bayar, right, income tax pun kita bayar, jadi semua kos kita buat secara betul. Tapi bila kita nak naikkan harga, Puan cakap akan ambil satu tindakan. Okey, yang tegas. Sila beradil lah. Kita rakyat hari ni dah terfikir sangat. Okey, terfikir sangat. Kenapa kita nak jadi beban seperti ini? Sebelum ni tak pernah jadi beban seperti ini. Tak ada pernah jadi beban seperti ini. Right? Jadi, kepada tim-tim towing kita, truk-truk tunda, right? Kawasan sekitar Selangor dan Kuala Lumpur, right? Kami akan buat satu memorandum, kami akan buat satu memorandum dan akan berjumpa dengan Timbalan Menteri Fauzia Saleh, right, untuk penyelenggaraan memorandum tersebut. Dalam masa dekat kita akan bagi tahu date dan masa bila kita nak berjumpa di Putrajaya. So saya berharap kalau ada sesiapa yang nak berjoin bersama kami dalam penyelenggaraan memorandum tersebut, anda boleh tengok nombor saya ada di bio, alright, di bio ada nombor saya, boleh hubungi, kita boleh bersama, kita berkumpul secara aman di hadapan pejabat beliau. Alright, berhimpun secara aman di hadapan pejabat beliau dan kita akan menyerahkan memorandum kita dan kita akan luahkan perasaan kita. Okay, sebagai rakyat Malaysia yang teranyai. Alright, sebelum ni kita tak ada masalah ni. Alright, tapi sekarang kita ada banyak masalah. Alright, yang masalah yang tidak dijangka-jangkakan timbullah seperti apa cendawan. Alright, jadi kepada Puan Fauzia Saleh, ya, saya sebelum ni Puan pun berkata kan kita boleh hidup cuma makan Maggi saja kan. Itulah kita terpaksa makan di Maggi, terpaksa makan ubi kayu, macam inilah, right? Di mana kita yakin pada kerajaan yang akan datang ni, yang kita pilih hari tu, mungkin kerajaan itu akan jadi yang terbaik. Tapi padahal rakyat masih
menurun ke bawah dengan teruk, right? So jadi kepada tim-tim towing yang kenali dengan saya, dengan tim-tim tow truck, tak tunda, kita bersatu, okay? Kita bersatu kali ini, kita menyuarakan suara hati rakyat. Kita pun manusia. Kita bukan apa, bukan kita tak ada tak ada hati dan perut nak pergi tekan dengan harga, alright? Tapi masalah bila kita menaikkan harga, kes kita atau order kita akan di cancel, alright? Ada semalam satu brother pun Apu Towing daripada Klang NSD, dia pun telah berhubungi kepada saya berkata, alright? 3 kes semalam dia dapat cancel. Tak cancel, 3 kes, alright? So, jadi kerugian siapa yang tanggung? Kita yang tanggung. Bukan timbalan menteri yang tanggung. Timbalan menteri semua disediakan. Minyak free, rumah free, semua free. Tak ada risau. Tak payah risau pasal itu semua. Kita tak boleh. Kita kena bayar rumah, kena bayar sewa, kena bayar bil elektrik, air semua kena bayar. Tapi timbalan menteri tak payah bayar ni semua. Semua ditanggung oleh kerajaan. Itu adalah perbezaan antara menteri dengan rakyat. Alright? So, brothers, sekian terima kasih kepada semua yang tonton video. Tolong share. Okay, kita akan set satu date dan kita akan buka satu grup. Okay, di mana kita akan gabung sana. Kita akan pergi ke depan pejabat beliau untuk secara aman. Dan kita akan serahkan memorandum dan juga akan kita akan luahkan perasaan kita sebagai pengusaha-pengusaha truck tundam. Kuala Lumpur dan Selangor. Sekian terima kasih. Salam satu Malaysia, salam tiga bangsa bersatu dan salam brotherhood. Thank you.